Tapi percaya saya, saya dapat banyak pencarian maklumat dan sebagainya. And most of the data menunjukkan bahawa aktiviti fizikal menurunkan risiko kanser yang berulang, recurring episode, dan also mortality daripada kanser. Satu kajian menunjukkan wanita yang jatuh berjalan, berjalan tu kalau kita berjalan macam tu, tu tak ada efek pada jantung. Biasanya kalau kita suruh orang bersenam, kita suruh brisk walk, walk faster. Okay? Of course, pada awalnya, you cannot. You just recovering, you rasa letih, tu biasa. You jalan selaju yang you boleh. Okay? Tapi kajian ini menunjukkan wanita yang berjalan dengan agak laju, 4 jam seminggu. Okay, tapi dia pecah kepada beberapa sesi lah, mungkin 4 kali. Setiap kali dia pergi berjalan 1 jam. 4 jam seminggu, dia dapat risiko dia turun sebanyak 40% daripada untuk mendapat kanser payudara yang berulang dan juga kematian daripada 40%. I think that's very good odds. Tidakkah itu baik daripada no chance? Okay? So this is one reason why. Walaupun kita selalu rasa, kenapa nak senang lagi? Data menggalakkan cancer survivor untuk bersenang. Okay? Bersenang beberapa kali seminggu bantu anda mengurangkan lemak badan, dan dengan mengurang lemak badan, hormon yang dikaitkan dengan cancer juga akan kurang. Because hormon itu suka lemak. Si jenak itu ya, barang hormon jahat ya? Okay. Hormon jahat tu yang buat especially menopausal, premenopausal women. You see, many women put on weight. Alright? And a lot of the cancers like breast, ovarian is related to an increase in body weight. Peningkatan berat badan akan meningkatkan risiko mendapat beberapa jenis cancer. Okay? So satu cara dia adalah kita kurangkan jumlah lemak dalam badan. And how do we do that? Minta doktor bedah lagi. Itu paling senang. Kerat, keluarkan itu lemak. No, that's not a healthy way. Itu bukan cara yang sihat. Eh? So yang baik tu kita bersenam. Kita kawal diet, kita bersenam. Right? Nah, jika anda kurangkan lemak badan dan hormon itu, risiko kanser berulang kurang sebanyak 91%. Okay? If we can do that. Now, senaman dapat menambah quality hidup you. That means cara you hidup. Bila you bersenam, you will feel better selepas rawatan. Okay? Dia kurangkan keletihan you. Dia kurangkan rasa loyal dan nak muntah. Dia kurangkan kerisauan dan depression. Right? I'll give you a very recent one. This one Mr. Eng punya kumpulan yang dekat Bandar Tasik Permaisuri. Itulah tempat di mana saya bersenam. Dia ada satu grup yang buat Qigong di sana. Saya nampak seorang perempuan yang very obvious baru habis kemoterapi. Rambut dia masih lagi tak ada. Right? Dia sangat-sangat kurus pada masa tu. Right? Dan saya tengok dia cara dia jalan. Pada awal dia tengah belajar Qigong. Dia tengah berjalan. You know, calling Qigong ada cara dia untuk berjalan kan? You tengok orang tu, you dah tahu lah. Dia memang seorang yang praktis calling Qigong. Saya dah tahu tengok. Right? So, saya lihat dia berjalan. Pada beberapa minggu yang pertama tu, you tengok dia memang rasa letih. Dan dia jalan berdekatan saja dengan satu kawasan di mana ada playground. Okay? Tapi saya rasa sejak masa itu sampai sekarang dah hampir 3 atau 4 bulan. Dia dah jalan semakin jauh. Saya tahu kerana saya jumpa dia di kawasan taman tu yang berlainan. Dan dia dah mula boleh senyum kepada saya. Yeah, she's feeling better. You tengok warna muka dia. Alright? So, senaman bantu. Okay? Senaman boleh bantu. For sure. Okay? Saya bagi ini beberapa contoh. Lah. Ini adalah senaman dengan risiko dapat kanser payudara. Eh? Risiko dapat. Okay? Kalau you bersenam, kita dapati bahawa perempuan yang bersenam, tapi si orang yang belum dapat kanser, ini orang yang belum dapat kanser, kalau dia orang yang aktif, risiko dia kurang daripada orang yang tak aktif tu sebanyak antara 15 hingga 50%. Okay? So any woman, whether you are sebelum menopause ke, you muda ke, you kepada menopause ke, you lepas menopause ke, risiko you untuk breast cancer, kanser payudara akan turun dengan banyak. Ini untuk orang yang belum lagi dapat breast cancer. Now, sekarang saya kata
untuk survivor. Untuk survivor, eh. So survivor ni kita lihat kajian. Kita lihat kajian pun kita kata orang yang menjadi physically active selepas dia punya rawatan, dia juga dapat kurangkan risiko. Ini untuk orang yang dah kena kanser dan telah melepasi rawatan. Dia kata best effect, kan? Yang paling bagus ada orang yang jalan sekurang-kurangnya 3 jam seminggu. 3 jam seminggu tu you boleh pecah-pecah kepada setengah jam. Itu dah jadi 6 sesi. 6 kali you jalan, setiap kali you jalan 30 minit. Dan itu telah boleh kurangkan you dapat risiko kanser payudara berulang. So, dua-dua bagus. Satu, kalau you bukan daripada kategori yang dapat kanser, dia kurangkan risiko you. Yang kedua, kalau you dah dapat kanser, dia kurangkan risiko you daripada kanser itu berulang. Right? Colon cancer pun sama. Right. So saya tak nak masuk banyak kepada data banyak, tapi I will just let you know bahawa didapati bahawa senaman boleh untuk banyak cancer alami. Dia akan kurangkan risiko bagi you dapat cancer. Yang kedua, kalau you dapat jenis cancer itu, kalau you bersenam, dia akan kurangkan risiko you daripada dapat cancer yang berulang. For those of you who are interested, you can look at the data dalam tu. So, dia sama untuk kanser kolon. Kolon adalah usus besar. Okay? Kanser usus besar. Apa lagi? Prostate. For the guys, now the prostate cancer rate is also quite high. Okay? So, prostate cancer. Tapi prostate cancer ni, to be fair, data dia kurang. Kita tak sebanyak data tentang prostate cancer. I don't know what yang I tak dapat cari maklumat yang banyak. Tapi didapati bahawa dia boleh kurangkan risiko dapat dan juga boleh bantu orang itu selepas kan? Endometrial cancer. Now, endometrial cancer, ovarian cancer, breast cancer, tiga ini sangat berkait rapat. Tiga ini yang paling berkait rapat dengan hormon estrogen. Okay, like for me, I have family history. Tak pernah tahu. Tapi mak saya sebenarnya, dia sangat-sangat bernasib baik. Bila dia umur 38 tahun, pada masa tu saya muda lagi, saya di sekolah, saya pun tak ingat sangat. Tapi saya tahu mak saya pergi buat pembedahan. Dalam pembedahan itu, dia telah keluarkan uterus dia dan saya rasa ovary dia juga. Okay? So, my mother never had cancer. My sister and I both berturut-turut pada umur 44 tahun. Sister saya tua saya setahun. Masa dia 44 tahun, dia dapat ovarian cancer. Setahun selepas tu, hampir tepat setahun selepas tu, dia setahun lebih tua daripada saya. Pada umur saya 44 tahun, saya dapat breast cancer. But she had ovarian, I had breast. We are siblings, kita sisters. You see? Because it's the same problem. Bila test, dia dah test kan, dia apa yang dia keluarkan, dia hantar untuk test. Both of us are receptor positive, both of it related to hormone. So nampaknya datang daripada keluarga mak. And now, recently, my mother side, dia ada kakak tiga orang. Kakak tiga orang tu, ada dua meninggal awal. I don't know why. My mother is the youngest daughter. So, my aunties, we don't know. Tapi anak perempuan kepada aunties saya, my sepupu, perempuan, tiga orang lagi juga. Seorang meninggal, about a few months ago. About 5 years older. So, it looks like those that have hormones, We are cakap dengan senang, oh genetic, gene. Tapi doktor memang, masa saya punya doktor yang buat pembedahan adalah Dr. Sushila Nair. Right? Dr. Sushila Nair, yang juga sangat famous untuk as a breast surgeon, pakar pembedahan. Yeah. Zaman dulu. Dia sekarang dah keluar, dia dekat Gleneagles. But she's very good, yes. She served the government penuh 30 tahun sebelum dia keluar. Yes, she's very good. And she is very, very good, really. So, masa saya di bawah treatment dia, saya duduk di klinik dia. You, kalau those of you dah pernah melalui treatment, you tahu rupa dia. I was very lucky kerana untuk jumpa Dr. Sushila Nair, biasanya kalau you masuk sana, dia punya bouncer, kita panggil bouncer dia dekat depan tu, because dia ramai patient. So, dia punya bouncer adalah orang yang kalau you tak ada appointment, dia suruh balik dulu. So, waiting time, nak tunggu jumpa dia 3 bulan. Alright? I was very lucky because doktor saya, GP saya daripada Sri Kembangan, Dr. Ho, dia buat appointment.
appointment untuk saya. Saya hanya tunggu 2 minggu. Hanya tunggu 2 minggu. So dalam 2 minggu itu saya dah pergi check dengan UNMC. Saya pergi UNMC. Tak tahulah promosna dia bagi you cepatlah. Saya jumpa, saya pergi sana. Lepas tu, lepas ambil biopsi dah confirm cancer, Prof Hip cakap dengan I, you punya tak serius lah. Tak apa lah, I schedule you punya pembedahan lah. Tengok-tengok kalender. You tunggu 5-6 minggu lah, boleh? I, masa tu, you dah confirm ada cancer, you rasa you boleh tunggu 5-6 minggu. Stress. Ha, dia bagi you stress. Because dah confirm, nombor satu dia confirm you ada cancer. Lepas tu dia kata, you punya tak serius. You nak tunggu saya serius baru you nak bedah ke? So anyway, ini cerita kita punya treatment lah. Tapi dia punya link. Okay, so Dr. Susyana, Prof. Hip pun you lihat. Kalau ada seorang perempuan dalam keluarga tu dapat cancer, breast cancer especially ya. Mostly adik-beradik, all the perempuan better go and check. Okay, adakah dia gene? Sekarang dia ada gene test. Dia buat, saya baru buat ini. Baru hari itu dia nak ambil darah saya. Tapi most of the time kita tak boleh pasti kerana ada kemungkinan besar dia juga melibatkan gaya hidup. You satu keluarga kan? Katakan adik-beradik. Ibu, bapa sama. You dibesarkan dengan cara yang sama. Makanannya pun sama. Lebih kurang sama. Pattern you, apa you suka makan, you bersenam atau tidak. Ya, walaupun you kata you lain daripada adik-beradik, tapi dia punya lifestyle dalam satu keluarga tu, cara you dibesarkan akan dibawa. See? That's why sometimes orang yang cuba beritahu you apa faktor yang menyebabkan cancer, bakar ke, kerana cara gaya hidup ke, kita sebenarnya tak boleh bezakan. Susah nak bezakan. See? My sister and I could be because cara hidup kita memang lebih kurang sama. Right? So, anyway, like I said, be careful. Endometrial cancer, ovarian cancer, breast cancer, tiga ni ada banyak kaitan dengan. Okay? And adik-beradik perempuan, when one person has it, please go and check. Because macam saya duduk di klinik Dr. Sushila, saya dah berhati. You nak jumpa dia pun, dah ada appointment lah, tunggu 2 jam. Ya. You duduk sana, you tunggulah. So masa tunggu tu saya tengok orang pegang envelope kuning. Ya, semua envelope kuning lah, biar semua dapat tu. Pegang muka sedih, masuk. You tengok dia, you dah tahu. Kes baru. Baru didapat, baru kesan dan dia pergi tanya. And then you tengok yang macam I kata, yang bouncer tu cakap dengan dia, penuh lah, you kena balik dalam 2 bulan. You tengok kesedihan dia keluar daripada klinik tu. You know, that's one of the cases. If not, then you tengok, adik-beradik masuk bersama. Dan bila I punya pembedahan dah habis, Dr. Sushila, I kena tunggu lama hari tu, dia cakap, sorry for your wait. Just now I had to see 3 sisters. That same week, she was going to bedah 3 orang. You, satu lepas satu. You know? So, not to scare you all or to scare your sisters, but it is good to check. It is good to check. Alright? So, endometrial cancer. Now, lung cancer. Lung cancer dengan aktiviti fizikal, kita kata kita jangka lah, boleh membantu. Tapi, we are not sure. Because apa yang kita dapat adalah kalau you bersenam dengan banyak, you sebenarnya banyak pertukaran oksigen dan karbon dioksida. There's a lot of transfer. Nah, harapan kita adalah apa yang cancerous tu dalam you punya